Tuan Mama, welcome back to my channel. Hey, barang baik aku pun dah sampai di dalam kereta aku. By the way, kepada yang tak tahu lah, little context lah, this is my car, the BMW 118i F40 yang aku dah feature banyak-banyak kali kan. Aku rasa yang ada follow aku, korang pun tak tahu kan. Dan barang baik aku pun dah sampai di dalam bag ini. But before that lah, just to show you guys lah, inilah dashcam yang aku sekarang guna di dalam kereta aku, di Z60 Pro yang aku dah pasang dah dekat setahun. So far, so good, no problem. Semua feature dia, 4G dia punya GPS, dia punya interior cabin camera, semuanya clear, bagus dan aku puas hatilah. So now, today, this car pula, this one, kepada yang tak tahu pula, this one is also the BMW 118i, tetapi this one is the first ever model yang dikeluarkan oleh jenama BMW ini. Nampak dia punya logo pun dah kusam dah. And this car, tuan-tuan puan, is not mine, is ayah aku punya. Dan apabila kita masuk ke bahagian dalam, kita boleh nampak atas sini adalah kosong, yang di mana pada tahun zaman ini yang korang bawa kereta tanpa dashcam is terlalu bahaya. Lagi-lagi ayah aku nanti apa-apa pula, nanti kita pula yang risaukan. Jadi tanpa melengahkan masa, kita terus settlekan masalah ini dengan dashcam terbaru DDPAI. Kan kau hao 的话全部有录到。哦，搞笑！只有这个 model 有这个。This is the rear. This is the interior cabin. Ui, besar. Besar. Sebab dia ada special feature yang hanya waktu malam saja akan muncul. Nanti aku bagi tahu lah. Interesting. And this one is the main cam dia lah, the Z60T unit dia. Unit dia lain tau daripada yang lain sebab this one menggunakan satu sahaja kabel and satu sahaja memory card for all three cameras. Yang itu pun menarik. Aku malah dah sampaikan, might as well just pasang terus dia punya 4G dongle ini, yang di mana kepada yang tak tahulah, aku tak tahulah jenama lain ada bagi ke tidak kan, but DDPAI dia ada bagi 90 days free data up to 30GB free data. Jadi maknanya korang masukkan korang punya phone, korang nak check korang punya location ke, korang nak masukkan features dia ke, semuanya menggunakan phone wirelessly remote. Tak perlu pun dekat dengan kereta nak kena connect wifi, semua tak perlu sebab it has a built-in 4G connectivity. Kan? Senang kan? By the way, kalau korang tak tahu kan, diorang nak upgradekan diorang punya tempat dekat tempat sini, nama dia Ref House tau. Jadi kesemuanya official DDPAI, kalau nak pemasangan dia akan berada di sini, Ceras Balakong. Address dia akan dekat bawah. And diorang tak relax. Seorang, dua orang, tiga orang, 4 orang, tiba-tiba muncul lagi seorang. 4 orang pasang. And kepada nak tahulah, harga dia dah set tertera lah. Untuk installation punya price seperti tertera. Kalau korang nak pasang sekaligus semua 3 channel and 24 hour recording macam aku, inilah harga dia. Dengan itu tuan-tuan, pemasangan dah pun siap. Sekejap je. Ayolah, berapa orang dah raba kereta aku tadi kan. Ni tengok dia. Dia punya clean installation, wiring semuanya cantik, sui. Oh ya, kepada yang tak tahu, dia ada animation jugalah. Yelah, pemasangan daripada official DDPAI punya installer, dia orang tahulah, dia orang pasang beberapa banyak biji kereta, model apa, lagi-lagi ini model yang dah tua, dia orang pun tahulah wiring nak sorok mana, ini nak cocok mana, semuanya cun sui lah. Dan model dashcam aku pasang dalam kereta ini adalah the latest Z60T. T itu adalah specifically for the triple camera setup. Model ni dikira high end jugalah. Dia depan recording dia 4K, belakang 1080, dan di dalam cabin dia ada the latest updated interior cabin camera, 2K recording, dan ke semua kamera ini ada HDR recording. DDPAI punya footage dah memang lawa dari dulu lagi, sekarang tambah lagi HDR menjadi lebih jelas. Tambah pula built-in software DDPAI punya Real Cube 2.0 dan juga Night Viz 2.0. Recording tak kisahlah waktu siang ke waktu malam ke, memang terpaling jelas bagi akulah. And of course, tambahan pula feature-feature favourite aku yang ada pada dashcam DDPAI ini, the 5GHz Wi-Fi 6 punya connection, transfer segala video, foto masuk dalam phone korang adalah teramat laju. Kemudian pula antara signature DDPAI, super capacitor battery. Memang parking waktu panas sekalipun, tak kisahlah cuaca Malaysia ni betapa panasnya, betapa teriknya sekalipun, dashcam ni tak hang dan bateri dia tak overheat. Ada lagi satu, tak tahu korang perasan ke tidak, tadi aku ada add on lah dia punya 4G modul ini. Dia cium-cium dekat aku lah. Gatai pula. Yang ini, dengan ini korang boleh remote access dashcam DDPAI. Korang tak kisah korang di mana jua, di negara lain sekalipun, yang penting ada internet line. Korang boleh check current live view kereta korang, tak kisah kamera depan, belakang ataupun interior cabin sekali. And of course boleh check location dan macam-macam lagi lah. Dan seperti aku cerita tadi, DDPAI ada bagi free 90 days up to 30 gigs of usage sekiranya haus. Tapi
Macam mana korang house data in your dashcam kan? Takkan korang hari-hari pun nak check kan? Oh yelah, mungkin lah kan korang nak tengok korang punya suami ke, korang punya isteri ke, pergi ke mana kan, nak check hari-hari kan. Yang tu boleh cepat host. Sekiranya host, korang boleh je masukkan app diorang to top up dan extend the 4G connectivity. Jadi korang tak perlu nak download app lain, contohnya daripada telco lain, you mobile ke, korang punya Maxis ke, korang punya Digi ke, nak download app lain, lepas tu korang bayar lain kan, susah leceh kan. Jadi yang ni, everything in the DDPAI one app settle. Dan update yang paling ketara untuk di Z60T ini adalah dia punya interior cabin camera ini. Seperti aku cakap tadi, yang ni adalah 4K recording, tetapi modul dia adalah totally new sebab dalaman dia ada additional satu feature, infrared AI camera. Apa benda sekiranya dalam kabin korang gelap gelita waktu malam itu, ialah mana ada kabin dalam kereta cerah waktu malam. Inilah dia sample footage tanpa IR activated, kirakan standard camera punya setting lah. Aku tak tekan apa-apa pun. Dan kalau korang perasan, cahaya akan masuk daripada luar lah. Dan aku perasan juga, kalau tinted korang tu jenis yang gelap kan, mungkin tak secerah yang apa korang nampak ni. Sebab tinted kereta ni memang dikirakan aquarium jugalah, cerah lah. Jadi inilah setting sample yang korang boleh tengok dekat sini. Okay, now kasih turn on IR dia melalui app dia. Tak tahu kau nampak ke tidak kan. At least dekat sini korang boleh test lah, tengok dia jelas ke tidak kan. Ini adalah off, on dan juga auto. Sekiranya korang nak auto, dia akan automatically waktu malam tu dia akan ada sensor, dia akan on IR tu tersendiri lah. Dan korang boleh tengok lah perbezaan footage dia, okay ke tak okay, jelas ke tidak. Aku rasa dia akan brighten up the whole image macam night vision, macam korang tengok dalam movie itu kan. Jadi mungkin setengah part tu dia akan gelap, setengah part tu akan cerah, tapi secara keseluruhannya dalam kabin nampak cerah kan. I think this function would be suitable for korang yang di luar sana yang pandu waktu malam, ataupun the e-hailing drivers kan, nak demi keselamatan dalam kabin waktu malam kan. Dekat belakang tu ada apa benda kan, jadi bolehlah rekod dengan jelas. And also, since we are already here, korang bolehlah tengok, dengar perbezaan daripada mikrofon yang original datangnya daripada dashcam. This one is not from my camera. Yang ni suara yang korang dengar ni adalah direct daripada dashcam ini. Okey ke tak okey? Dan footage ni okey ke tak okey? Korang boleh tengok lah. Dan juga sekiranya korang ni jenis nak tangkap toyol ke, pocong ke waktu korang pandu tu, memang confirm nampak lah lepas ni. And one more last thing, aku almost lupa nak mention berkenaan dengan interior cabin camera ini kan. Nampak tak? Dia adalah separate module berbanding dengan the main camera ini kan. Jadi dia boleh positionkan di mana-mana jua yang korang nak. Contoh kalau korang nak nak letak di sini boleh, tak di sana, bucu sana boleh. Kalau bucu sana, dia punya view akan nampak lebih kepada passenger kan. Kalau contoh di sini macam mengganggu, korang boleh je letak di sini pun boleh, di mana-mana lah, sukalah korang. Itu satu. Keduanya adalah disebabkan ini modul baru, sistem baru, jadi dia hanya menggunakan satu memory card sahaja to control all of the camera, termasuk kamera belakang dekat sana. Kalau model yang sebelum ni dia menggunakan dua memory card, yang ini menggunakan memory card tersendiri, yang ini menggunakan tersendiri. Sekarang all integrate into one memory card. Senang, tak perlu nak leceh-leceh nak kena keluarkan memory card bagai-bagai. Dan juga kalau korang tahu kan, memory card sekarang dah makin naik harga. Jadi yang itu pun adalah salah satunya cost saving yang aku pilih di Z60T ini. Dan dengan itu tuan-tuan dan puan, keselamatan kereta ayah aku telah pun disettle oleh aku. Biarpun di bahagian depan, interior cabin ataupun bahagian belakang, everything is covered as long as you have your phone connected to the internet. Kesemuanya dapat track dan dapat record. Dan aku sekarang nak pergi jogging sebab perut aku dah pun boroi. Dan sekiranya korang ada apa-apa soalan berkenaan dengan kereta ini ke ataupun dashcam ke, korang boleh je tinggalkan komen dekat bawah. Aku akan jawab semana yang boleh. Dan sekiranya korang berminat, aku akan sediakan link dekat bahagian bawah juga. And that is all for now. Let's go so much. See you in the next video. Ciao.